Dalam al-Quran ada satu ayat yang boleh kata membentuk keseluruhan pemahaman kita tentang autoriti. Tapi pernah tak kita terfikir macam mana kalau terjemahan yang biasa kita dengar tu sebenarnya menyembunyikan satu rahsia linguistik yang sangat penting? Jom kita siasat. Mesti ramai yang familiar dengan terjemahan ni kan? Nampak macam straightforward je. Ada tiga pihak yang kita kena taat, Allah, Rasul dan Ulil Amr ataupun para pemimpin. Inilah asas kepada struktur ketaatan tiga peringkat yang kita faham selama ni. Tapi, macam mana kalau ayat yang kita rasa dah cukup jelas ni sebenarnya menyimpan satu petunjuk tata bahasa yang wow, boleh ubah segalanya? Macam mana kalau pemahaman kita tentang autoriti boleh jadi berbeza sama sekali? Hanya dengan kita perhatikan struktur ayat tu dengan lebih teliti. Okey, jom kita gali lebih dalam. Baik, siasatan kita berbulil dari sini. Mula-mula sekali, kita kena faham dulu kenapa ayat ni sebenarnya agak pelik berbanding ayat-ayat lain dalam Al-Quran. Apa yang buatkan ia begitu istimewa atau janggal? Kalau ikut pandangan tradisional, macam yang kita nampak ni lah, ada tiga tiang otoriti yang berbeza dan perlu ditaati. Maksudnya, ketaatan kita ni bukan setakat pada Allah dan Rasul je. Tapi ada satu lagi pihak ketiga yang seolah-olah ada kuasa mutlak yang sama. Ha, di sinilah persoalan pertama mula timbul. Adakah perintah ketaatan tiga serangkai macam ni satu corak yang biasa dalam Al-Quran ataupun ayat ni sebenarnya satu-satunya kes yang macam ni? Okey, sekarang kita akan lihat petunjuk pertama kita. Kita akan bandingkan ayat 4 per 59 ni dengan satu corak yang muncul. Bukan sekali, bukan dua kali, tapi berpuluh-puluh kali kat tempat lain dalam Al-Quran. Jom kita tengok apa yang kita jumpa. Cuba tengok perbandingan ni. Jelas sangat kan? Ayat 459 ni betul-betul memecahkan corak perintah dua bahagian yang sangat konsisten. Ini terus tunjukkan pada kita yang ada satu teka-teki kat sini. Penambahan frasa dan mereka yang berkuasa tu memang satu perkara yang luar biasa. Dan corak ni memang sangat-sangat konsisten. Macam kita boleh nampak kat sini lah. Berulang kali perintah ketaatan tu hanya sebut Allah dan Rasul. Titik. Ini menjadikan ayat 4/59 ni satu-satunya pengecualian. Persoalannya, kenapa? Ada satu lagi petunjuk linguistik yang menarik. Selalunya kan, lepas je perintah taatilah Allah dan Rasul, Al-Quran akan terus sambung dengan frasa fa in yang bermaksud maka jika ini satu corak tata bahasa yang konsisten. Tapi dalam 459, tiba-tiba je rujukan kepada Ulul Amri ni menyelit kat tengah-tengah. Seolah-olah mengganggu aliran ayat yang biasa kita jumpa. Pelik kan? Okey, sedia semua. Sekarang kita dah sampai ke bahagian paling penting dalam siasatan kita. Jom kita bedah ayat ni perkataan demi perkataan. Sebab ada satu petunjuk tata bahasa yang tersorok betul-betul depan mata kita. Selain ni tunjukkan petunjuk tu dengan sangat jelas, cuba perhatikan. Kata kerja ati'u atau ta'atilah tu ada untuk Allah. Ia diulang semula untuk Rasul. Tapi, dan inilah kuncinya, kata kerja tu hilang. Ia tak disebut pun sebelum frasa, mereka yang berkuasa. Jadi, apa maknanya bila kata kerja tu hilang? Senang cerita macam ni lah. Ketiadaan kata kerja tu menunjukkan yang authority, mereka yang berkuasa ni, tak berdiri sendiri ia tak setaraf dengan otoriti Allah dan Rasul. Sebaliknya, ia membayangkan otoriti mereka ni bersyarat ataupun bergantung pada sesuatu yang lain. Okey, dengan semua bukti linguistik yang kita dah kumpul ni, saya rasa kita dah bersedia untuk mendedahkan penyelesaian kepada teka-teki yang satu ni. Kadang-kadang kan, penyelesaian yang paling besar datang dari perubahan yang paling kecil yang paling kita tak sangka. Macam mana kalau saya cakap, satu anjakan mudah pada tanda baca boleh ubah segalanya. Dan inilah dia, terjemahan yang menyelesaikan semuanya. Cuba perasan tak, hanya dengan meletakkan satu perhentian, satu nokta selepas Rasulullah, struktur ayat tu jadi sempurna. Tiba-tiba, mereka yang berkuasa tu bukan lagi dalam senarai untuk ditaati, tapi sebaliknya, mereka jadi pihak dalam satu potensi perselisihan. Jadi inilah kuncinya. Tafsiran yang baru ini menjadikan mesej Al-Quran tentang ketaatan Konsisten di seluruh kitab. Dah tak ada lagi anomali. Otoriti mutlak kekal hanya pada Allah dan Rasul. Period. Okey, jadi apa kesannya kalau kita baca ayat ni dengan cara yang baru? Jom kita tengok implikasinya terhadap konsep otoriti dan cara kita selesaikan konflik. Implikasinya besar sebenarnya. Model baru ni kalau kita fikir-fikirkan, sangat logik. Kalau anda berselisih faham dengan pihak berkuasa, jalan penyelesaiannya bukanlah ketaatan buta. Sebaliknya, ayat ini suruh kita rujuk semula kepada sumber yang paling utama. Dan sumber tu sentiasa satu, wahyu ilahi. Mungkin ada yang tertanya-tanya, macam mana kita nak rujuk kepada Rasul yang dah lama wafat? Jawapannya sebenarnya mudah merujuk kepada Allah adalah merujuk kepada wahyunya iaitu al-Quran dan merujuk kepada Rasul adalah merujuk kepada mesej yang disampaikannya yang mana adalah al-Quran juga jadi kedua-dua rujukan tu membawa kita ke destinasi yang sama dan hujah ni disokong kuat oleh al-Quran itu sendiri ia berulang kali menegaskan yang ia adalah sebuah kitab yang lengkap yang terperinci dan yang jelas jadi persoalannya kalau kitab itu sendiri dah mencukupi, kenapa kita perlukan sumber autoriti perundangan yang lain? Al-Quran juga sangat jelas tentang fungsi utama rasul. Peranannya adalah al-balagh al-mubin, penyampaian yang jelas. Maksudnya, tugas baginda adalah untuk menyampaikan mesej Allah dengan setia dan lengkap, bukan untuk mencipta undang-undang tambahan. Ayat ni macam merumuskan keseluruhan idea kita dengan sempurna. Ketaatan kepada rasul adalah ketaatan kepada mesej yang disampaikannya dan oleh kerana mesej itu datang daripada Allah tanpa sebarang tokok tambah maka mentaati rasul pada hakikatnya adalah mentaati Allah melalui al-Quran kupasan kita hari ini menunjukkan macam mana satu perincian linguistik yang kecil boleh bawa implikasi yang sangat-sangat besar ini tinggalkan kita dengan satu persoalan yang menarik kalau satu anjakan mudah macam ni boleh mentakrifkan semula konsep autoriti apa lagi agaknya wawasan-wawasan tersembunyi yang masih menanti untuk ditemui dalam teks al-Quran